Hi guys, welcome back to my Hi guys, welcome back to my another video. What is your name? Saudune ko. Two eggs washing noodles. Do. Ado part two neva. Olin ngay ba intok de mga hanya how de na mas how le neva. Ado ba intok de ngay si Jusa ba han ba dum tan ado niya ako si Mubang ngay na tap na ingay tok de tiyo tok de ay mga chilean so nang asang tok ani. Ado how rage? Si chilean. Ada gigi apa warna orang? Akar apa tu gigi price sila dek boh. Si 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 gue dengan orang sah pun aku. Aiy, boh tu dek pun dia. Nih kalau boleh boh ni aga. Mana mana tu. Aku ni aku. Ya boh. Ya ni. Ada tu tuh kuah nak. Nanti kesemai hati ya, aku happy ya. Sumber lo, sumber sumber, sumber jadi eh, bohong berapa? Dah suar, aku tak boleh sini. Saya tak mahu. Tukar lo. Kau yang sih tahu kerja, sih nuntut sih ne, aduk orang ngahan di, jero jauh tu pun tahu ne, aduk apa tu orang, boleh nak. Aku pun nuai je, nak hai, tapi pun yang nak penuh tunggu tapi tu punya tahu le. Ya ba? Oi, orang tua tiga. Aji sama sah, aku nak tahu. Oi, aku nak tahu dia le. Aji aku nak tahu. Tahu tu le. Aku nak tahu dia le. Aji sama sah tahu le, orang ni sama sah dia. Ya lo, ya lo. Aji, neng aku tahu sama sah kan? Aku nak tahu. Aji, aku nak tahu. Aku nak tahu jaga. Gue udah tau, nah apa misal, nang kayak temen sani gak susah tuh. Sama susah tuh. Nanti ya mas ya. Ya apa? Nang pun juga power bank kan tepuk. Ini ya, pun tuh ya. Ya apa? Mereka udah tau jalan apa? Nang sama susah nih gak susah. Nang usah, ikut sana ya. Ayy, sama susah ya. Ya apa? Sama susah ini tau jalan apa? Sama susah, aku nang udah jalan. Tata. Ayo kok, ayo kok. Ada cilin sama kayak kok. Ya apa? 3 Aku baik, sini dapat nak share ni. Ya ba, 3, 2, 1, follow ya. Okey, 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 okey. Si je sah mengem makan pun ada ni. Hei doa, jadi saya ngam eh. Si lo sah mengem nada ke dia apa? Nanti ye si dicele. ไปแบบยังก็ชาบไม่ไหวเดี๋ยวเรื่องมันเลยไม่ที่ยังไม่ได้เลยเก่งอ่ะชาดิใช่ไหมชาบนี่งับนี่พอตัวอีกสักไอ้เนื้อเดิมมันเนี่ยเอาได้ปะกูมองมันแบบมันไม่เอาได้ชีไอ้เนี่ยงับไหมไอ้ไพรส์ Nomor berapa? Saya belum nomor dah. Pono dah dia baru. Aisyah, nang kau main tanah jadi kan? Nang saya pun hampir tanah jadi. Nang saya dia hanya itu pun. Aduh, kita tanah jadi perkara. Papa, boleh tak? Saya ini belum nanti. Papa, boleh tak? Mama kau lagi tak? Boleh tak?
我开了个锁，我下吧。嗯，我马上，努力行了我。努力啊！别么子？我马上来就走，我也去给他给。压着不摆。 真能啊，刚说啥不呢？嗯，比给那猫肉，比给那猫肉不是那么多。比给起来呀。努力爬进的。我领俺们来。 啊，泡茶了没呢？啥泡龙马那个？泡茶了没呢？我那妈，泡茶了没呢？妈，我那，该出来不？那点，喊我中了，你晓得？喊我多些的。妈，才泡那个，我那喊我中了，今天还得没吧？啊，不是呢，妈，好些喊我中了，等嘞。 我给他看这里啥不搞的，我还没弄朋友，那我就没啥也别买，现在不吃饭了，吃饭了。好贵。你买的啥子？你买的啥子？不要的。爸，新鲜的。是吧？啊。没给我啥的。没给我啥的。嗯。啊，我这个啥子就放袋，放你不啥子的。哎，不啥子，你放袋的。那个，你那光头那个在罗伊那边吧。 干么都不对，今天收起了，走吧。我这洗衣机price呢？那我连皮塔罗也拿回去，哎，看他做。爸。俺们你干么子了呀？俺们来了。我们来个啥？还有，我们来个啥子？我们来呀。想俺就走走的。我price来的。 哎，他这两天妈比他了，真的啊，妈比他了。还有干嘛一条街？木龙山。木龙山，啥个人查一查不得？那哎，妈妈个他个都是啷个爬个嘛，对了吧？爬个嘛，你为啥么子？哈哈哈哈哈！真的啊，他啥呢？哎，妈妈个看个没，都来了，哦，这里头。 呀吧，反正没俺们都得看video了，晓得给？妈，早上我们在屋里面，我们干啥的呀？我才泡茶了么呢？我说，反正今天这妈呢，应该才喊我中了这，还没吧都，我反正不得，都没俺们有啥想说晓得给？我还没有来，现在吃饭都不用么？